Emirates Park Resort Abu Dhabi. Ada dua. Ke kiri hotel yang menghadap ke zirafah dengan zebra. Sebelah kanan hotel menghadap swimming pool. Harga setiap bilik berbeza-beza, tapi insyaAllah harga mampu milik. Okay, sekarang ni kita akan pergi tanya pasal harga bilik. Memang lawak daripada luar. Hello. Hello. Hi. Hi. Morning. Welcome to Emirates Park Resort. For this hotel, we have two different kinds of rooms. The one that the normal deluxe is facing directly to the swimming pool area. And we have also the family chalet, the best seller room that we have. It's the directly facing the giraffe and the zebra enclosures. So this is the most modernized and fully renovated rooms that we have. So enjoy your stay here in the Emirates Park Resort. Thank you very much. Very nice entertainment. This one for registration area. Waiting room for registration. Let's go and see for the room. Ni bilik yang menghadap zirafah. Semua ni bilik menghadap zirafah ni. Dia ada zirafah, burung merak, ayam hutan, burung ayapi, rusa kijai, kuda belah. Okey, jom kita tengok fasiliti dalam. Bilik ni memang puas hati. Dia direct menghadap zoo. Ni tempat lepak. Ni anak kunci bilik. Kosong. Buat macam ni, warna hijau. Kita boleh masuk. Jom kita tengok fasiliti dalam bilik. Daripada bilik tu boleh tengok zirafah apa semua. Okay. Kita boleh buka tingkat ke luar. Memang puas hati bilik. Ini kat dalam bilik. Comel decoration kan, tempat orang tamu dia. Meja dia, meja makan. Satu bilik dia bagi dua katil. Ni main katil. Semua triplet. Tidur kepenatan. Ni masih seragam nak tidur. Ni kita pergi bilik yang menghadap swimming pool.
kalau ada anak besar-besar 3 tahun kata puas hati duduk sini. Bilik sini. Family tea untuk budak-budak. Ini bilik untuk orang tua. I got it. Ini kalau untuk orang dewasa. Terus bilik utama ni terus mengadap kolej. Ni penjaga kolej ni. Budak-budak lemah apa semua. Ni bahagian belakang bilik swimming pool. Belakang dia pun comel juga ni. Dia mengadap rusa. Ada bergutuk sana. Ni bahagian bilik dia. Ni bahagian nombor-nombor bilik lah.